بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Maksudnya, terbaik-baik kamu orang yang belajar Al-Quran dan mempelajari Al-Quran. So, Al-Quran itu sabil atau sebab untuk kita menang dalam dunia dan akhirat. Nabi SAW bersabda dalam satu hadis: من أراد الآخرة فعليه بالقرآن، ومن أراد الدنيا فعليه بالقرآن، ومن أرادهما معا فعليه بالقرآن. Sesiapa yang mahu dunia mesti belajar Al-Quran. Sesiapa yang cari akhirat mesti belajar Al-Quran. Sesiapa yang cari dua-dua, dunia dan akhirat, mesti belajar Al-Quran. Jom semua tuan-tuan dan perempuan mempelajari Al-Quran untuk kita menang, untuk kita masuk syurga insyaAllah, untuk kita senang, untuk kita seronok dalam dunia dan akhirat. Amin ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu wa sallam ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kasira. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.